كماله. اللهم اجعل قلوبنا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم ألهمنا علما أفقه به أوامرك ونواهيك وارزقنا فهما نعلم به كيف أناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم نبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمة الوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا من كل باب العلم واغفر ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا حكمة وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا سرمدا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن نصره ووالاه. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, sidang jamaah kasih dan dirahmati Allah SWT. Marilah kita sambung lagi majlis ilmu kita sementara menunggunya masuk waktu Isya. Supaya menandakan Tuan Imam Tuan Isya, jamaah kita akan adakan majlis tahlil InsyaAllah. Dan kita Alhamdulillah telah pun dapat menyempurnakan bacaan hadis yang pendek tapi tafsirannya amat panjang, dan kita telah diberi oleh kesimpulan dalam tafsirannya tempoh hari, iaitu man ahdatsa fi amrina hadza laisa minhu fa huwa raddun. Itu hadis pendek. Siapa yang mengadakan dalam perkara kami, yakni agama Islam Rasulullah, yang tidak ada di dalam nasnya, maka dia adalah tertolak. Sebab itu dalam hal ini Rasulullah menjelaskan kepada kita umatnya, dalam hal agama, dalam hal kita nak ibadah kepada Allah, itu tak boleh dikarang-karang, direka-reka. Sebab itu kita ada Quran, ada hadis, dan yang ketiga ada ijma' ulama al-mujtahidin. Yang keempatnya ada qiyas al-jali, juga daripada para ulama yang berahlian di dalam keputusan mesyuarahnya dan diisytiharkan dalam masyarakatnya. Macam sekarang ni ada jatuh majlis syar'i negara atau dipanggil majlis dalam bahasa fatwa. Itu dalam nak menentukan sesuatu yang bagi kita orang Islam belum begitu jelas tentang sesuatu hukum yang disebabkan ilah yang ada masalahnya. Sebab itu Islam dia sesuai untuk seluruh masa, zaman, tempat dan keadaan atau masalahnya. Jadi dalam hal ini Rasulullah mengingatkan kita, kalau ianya sebab tugas kita hidup di dunia ini tak ada tugas lain, tak ada kerja lain kecuali ibadah. Dalam apa pun, mendengar, melihat, bergerak, memikir, beramal, melakukan ibadah khusus dan ibadah umum, semua ke atas dasar Islam, mengikut nasnya, maksud Qurannya, hadisnya dan ulumnya yang lain. Itu berarti kita semua ada pegangan. Berartinya nawaitu yang kerana Allah yang merupakan ibadah. Mutakhir ini nampak kita cuai sangat dalam bab ini. Kita orang tua cuma banyak selalu beri nasihat dan kajian-kajian semasa. Terutama dalam kajian anak muda bawah umur 13 tahun, dia terpengaruh dengan medium masalah yang kemajuan sains dan teknologi itu. Masalahnya dengan tanpa ilmunya, jadi menjadikan masalah diri dan masyarakatnya bimbang, gusar, berbagai-bagai. Sebab tidak gunakan. Sebab itu dalam Islam, ilmu, iman ini merupakan benteng yang mantap masalahnya di dalam menghadapi hidup.
Sebab tu nak kena ada ilmunya, ada imannya, barulah beramal. Kalau kita alim, kita rujuk sini Al-Quran dan hadis. Kita tak alim, orang awam macam kita ada ulamanya yang tolong menterjemahkan Al-Quran dan hadis ke dalam bahasa ibunda kaum muslimin masing-masing ikut perdaerahannya. Macam kita di Malaysia ini, dulu pada saya kecil, saya ingat lagi masa sekolah agama rendah, panduan untuk kita beribadah ini fiqhnya dipanggil Zadul Muta'allim. Itu kalau kita pengajar di Malaysia, itu kalau di sekolahnya. Kalau di suraunya kita ngaji dengan Safinatun Najah, fiqh yang peringkat rendah lah. Nama Melayu pun dia banyak yang alim-alim. Dia untuk menjaga umatnya, bangsanya, maka Al-Quran dan hadis cuba difiqahkan, iaitu ulumul Islam yang berkembang dan sebagainya. Itu ada fiqahnya. Sebab itu dalam fiqah mengikut para mazhab al-mustahidin, iaitu kalau kita orang Islam ni daripada awal dulu Syafi'i, Maliki, Hanbali dan Hanafi, tapi kita rata-ratanya di Malaysia ini bermatakan Syafi'i mengikut Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab itu susunan itu. Kemudian bila dah besar-besar ni, kita rujuklah kepada fiqh-fiqh yang lebih meluas lagi. Masa kat universiti dulu kita merujuk fiqh Said Sabiq dalam fiqhul Islam, masalahnya dalam 4 madhab. Dan kalau kita nak rapi dalam bab ibadah dan solat dan yang lain, kalau kita di sini ni kitab yang disusun oleh Imam An-Nawawi, Bantani Al-Jawawi, itu masanya dekat pegangan untuk guru saya Datuk Hasan Al-Azhari, yang mengajari anak muridnya tentang ibadah, khususnya solat, sembahyang dan berkaitan dengannya. Itu pakai kitab fiqh Imam An-Nawawi. Dan kalau kita sekarang ini fiqh lebih luas lagi. Para ulama'nya dari masa ke masa, masa ke semasa, seperti Imam An-Nawawi rahimahullah menyusun kitab namanya kitab Fiqh Al-Majmu' Al-Syarif di Syafi'i, yang disambung oleh Imam As-Subki dan disempurnakan oleh Fathul Syekh Muhammad Haji Al-Muti'i sebanyak 21 jilid. Untuk masa ini fiqh yang terbesar dalam madhab Imam Syafi'i, iaitu kitab Al-Majmu' Al-Syarif. Jadi itu kita orang awam untuk menuju sana. Dan kitab yang saya sebut ni saya cari yang disiapkan dalam 1976 oleh Fadilul Syekh Muhammad Najib Al-Muti'i, menyambung Imam Nawawi, Imam Subki yang meninggal waktu umur 40-an dan 50-an. Maka diselesaikan oleh ulama yang terkemudian selama 16 tahun dalam penjara. Suatu pemerintahan Jamal Abdul Nasir di Mesir. Dia seorang ulama yang alim, hafiz Al-Quran dan hafal hadis. Dalam penjara 16 tahun menyiapkan kitab fiqh. Majmu' Al-Syarif li Syafi'i itu. Dan ada dalam pasaran. Terjemahan bahasa Melayu saya belum dapat lagi secara keseluruhan. Tapi di Indonesia mungkin ada terjemah dah. So Indonesia ada cepat sikit. Itu masalahnya. Tapi anak-anak Melayu dah banyak yang belajar bahasa Arab, mungkin boleh menterjemahkannya untuk perkembangan semasanya. Sebab itu dalam fiqh Al-Mustahidin yang rujukan kita yang ketiga itu, nama fiqhul Islami, dia ada 4 bab pokoknya. Pertama, babul ibadat. Dan bab ibadat ni penting. Pada khususiah maksudnya di sana tu dijelaskan tentang solat, tentang puasa, tentang haji, tentang zakat, itu masalahnya. Dan itu tentang benda-benda yang ibadah pokok ni. Semua dijelaskan. Dan kalau di segi tauhidnya,
syahadahnya itu tauhid kepada Allah. Kita diajar kitab Risalatul Tauhid, atas sikit masalahnya aqaidul iman, dan selanjutnya lah itu masalahnya. Itu dalam masyarakat Melayu. Supaya kita ada pegangan tauhid, akidah yang penting itu, dan kita mengetahui ilmu untuk kita nak beramal dalam agama Islam. Ilmu takhir ini tak belajar main sapu gitu mana boleh, kan? Sebab tu kita dari segi fiqhul Islam ni, ilmu Islam ni yang oleh ulama diterjemahkan, difahamkan daripada apa nas Al-Quran maupun hadis. Maka di sana ada 4 bab tu penting. Sebab tu mengapa pertama disebut dalam fiqhul Islami alamatil arba'ah, 4 madhab yang kita pegang itu, kecuali kita di sini banyakkan Syafi'i, iaitu kita gunakan babul ibadat, satu bab sendiri menjelaskan awal akhir tentang ibadah, bagaimana nak dilakukannya. Itu masalahnya, supaya menjadi ketepatan, kerapian, keyakinan. Dan semoga mengikut hadis ini tidak fahuwa raddun. Sebab tu orang beramal mengikut Islam, walaupun dia sikit amalnya tetapi pahalanya banyak. Itu masalahnya. Dan orang lain yang melakukan pun kita dapat kalau kita yang mengajar, mendidik, mengajar, membetulkan dan sebagainya. Besok insya-Allah kita ibadah biasa sembahyang pada waktu, mengaji, wirid, zikir, bakti dalam masyarakat. Tetapi besok di sana kita banyak pahala yang tak putus-putus sehingga kita kekal dalam surga. Mengapa? Ada nanti kita yang tak terima kata saya dulu di dunia sikit benar beramal ya Allah, tapi mengapa banyak? Allah kata itu dah bahagian kamu. Untuk masalahnya, terimalah. Kerana di sini kita beramal tadi itu mengikut nasnya. Kalau kita alim, rujuk Al-Quran, hadisnya sendiri. Kita kurang alim, orang awam, kita ikut ulama. Dan ulama itu kita taklid kepada ulama yang alim, seperti Imam Asy-Syafi'i dan anak muridnya yang ikut alirannya, ikut masalahnya, sanadnya dan sebagainya. Jadi sebab itulah kita nak, saya katakan tadi, kita orang Melayu ni ada sanad. Kecil dulu waktu Ain, baca dengan tok guru kita di sekolah, di masjid surahnya dibacakan kitabnya lagi, sehinggalah kita meningkat. Itu babul ibadat satu, kedua babul muamalat, tentang untuk bagaimana kita berinteraksi, berhubungan antara satu dengan lain secara yang betul, walaupun dengan manusia. Kita nasihati, kalau dari mulut dicakap, kan? Kita dalam bermuamalah maliyah, hal-hal duit, hal-hal masalahnya silaturahmi, kasih sayang, dan juga dalam soal jual beli, jual sewa menyewa, soal kita bersuami isteri, beranak pinak dan sebagainya dalam bab urusan, supaya muamalah kita betul. Masalah walaupun sesama manusia kita buat kerana Allah, ada pahalanya. Itu hablum minan nas. Yang ketiga babul munakahat. Inilah yang saya kalau ikut kajian-kajian semasa berlaku masalahnya. Sekarang ni babul munakahat, anak-anak muda tak baca, tak belajar. Dan buat statistik yang terbaru, ngeri kita tentang perceraian. Mungkin tuan-tuan tidak dirujuk dalam bab ini. Saya yang dirujuk dalam bab ini, saya rasa ngeri sebagai seorang Islam. Pergaduhan dalam keluarga, perceraian, anak-anak jadi mangsa dan sebagainya, ini tidak pernah putus. Jadi kerana saya masih dilibatkan lagi dengan mahkamah dan sebagainya, jadi ini benda-benda ini kalau kita terjun dalam masyarakat, bila tak ada ilmunya macam mana sih?
Sekarang nak kahwin, tengok itulah yang diikuti. Para pelakon, para penyanyi, kahwinnya ikut kajian yang terbaru. Macam mana dek kajian yang terbaru orang Islam di Malaysia? Antara asar dengan isya lebih berapa juta yang di depan TV. Tajuk dramanya apa? Orang alim mana tahu, duduk jelas itu. Kau sini baca Quran aja. Kan? Lebih 24 juta orang Islam antara asar dan isya nonton film Melayu pula tu. Tajuknya keagungan cinta, aku cinta padamu hanya 7 hari. Ya, itu tajuknya. Tak? Dia faham aku tak faham. Lebih separuh penduduk Islam Malaysia waktu itu ikut Islam, ikut nasihat ulama, kita kena kuatkan iman, nak berhadapan malam gelap ni. Sebab itu lepas asar, para ahli wirid nanti kena berzikir. Itu masalahnya. Kerana apa? Kerana syaitan akan berkelia di antara waktu itu. Cuba lihat rujuk dan maklah hadis. Waktu syaitan berkeliar untuk cari mangsanya ialah 2 waktu. Satu waktu matahari terbenam, masa antara asar dan maghrib. Sebab itulah orang tutup dulu asarnya, sudah tutup pintu, tutup jendela apa semua, anak bininya semua sudah suruh menghadap Allah SWT. Karena waktu itu syaitan nak cari mangsa. Kita waktu itulah nak pergi mana ni? Pasar uptown lepas pukul 12 ke atas. Ini pasar maghrib tu. Kat mana? Sini tak ada lah, sini rumah masjid mana ada pasar maghrib. Lepas tu orang sini alim-alim semua kan. Saya sedih sebenarnya. Saya mengaji sebuah masjid tu, tapi keliling pasar maghrib. Nak masuk tu kita lewat tu, tak ada jalan, lorong, kecuali satu je masa nak sampai ke tempat parking kita ngajar tu. Tapi yang sebahagian masjid tak sampai sebaris setengah. Tu macam mana tu? Tak usah sebut kan, nanti tuan datang ke sana pula. Pasar maghrib tak masuk masjid. Saya sedih kalau saya nak pergi tempat yang dekat, jadi saya lewatlah turun daripada rumah. Belakang rumah tasik perdana, anak-anak muda, Tua Ganyut pada juga si bodoh terlepas tu. Tak tahu jaga waktu, penuh jalan tinggal satu lorong. Itu macam mana tu? Itu satu waktu sana berkeliar kata Rasulullah, waktu matahari nak terbenam antara asar dan maghrib. Dan satu lagi waktu matahari nak terbit pagi. Itu memanglah yang tidur tidurlah ya, jangan subuh nanti matahari dah mencorong baru dia kata lepas tu terus makan. Di bawah kajian pagi dan petang rakyat Malaysia yang bersolat tidak lebih 20%. Ni dia. Jadi ini benda-benda yang perlu kita kena tahu. Itu saja dari masalahnya. Dulu waktu kita muda-muda kecil-kecil tahun awal 60-an, ialah 50-57 itu baru ada satu, di 60-an baru darjah 45 begitu. Siang sekolah, pagi sekolah santai, sekolah malam diajak oleh mak-maknya ke surau. Kat surau tu kita mulalah saya nak belajar mengaji selanjutnya. Saya tengok yang muda-muda yang umur 18 tahun ke atas tu dia ngaji babul munakahat. Sebab dia ngaji kelompok-kelompok. Dalam belah depan tok guru dengan pak imamnya dengan orang tua-tua ngaji bab kita dah tua-tua lah nak balik pada Allah tu. Dalam Tambihul Ghafilin yang Imam Ghazali ingatkan orang yang lupa masalahnya. Itu kami yang tua-tua masalahnya dengan pak imamnya tok gurunya ngaji bab untuk mendekatkan diri pada Allah SWT. Di beranda sana tu masalahnya, dan sebelah belakang itu belia-belia yang ngaji babul munakahat. Dan mudah-mudahan macam saya awal 10 tahun dah hatam Quran di rumah ke surau tu sebab ada kelas bertuah air, kelas muqaddam Al-Quran, ikutlah peringkat kita yang budak-budak kanak-kanak. Kita ada di sana kelas bahasa Arab. Jadi sebetulnya saya dipilihkan oleh arwah bapa saya untuk duduk di kelas bahasa Arab. Jadi itu sekarang tidak kelihatan itu di mesin negeri. Sebab itu saya buat dulu kerana saya ditarbiyah macam itu.
Sebab tu di Masjid Negeri dulu saya antara Maghrib Isya di bawah tu saya susun, saya lantik, saya hantar guru-gurunya supaya dapat mengajar fardu ain Quran Muqaddam tu masalahnya. Ada tak kurang 15 ke 25 kelas. Mak bapaknya ke atas ngaji dengan tok gurunya, bawah anak-anak cucunya itu nanti masuk Isya, sembang Isya dan lepas Isya balik. Itu masalahnya. Jadi itu sebab mengikut aliran apa yang saya ditarbiyah itu, jadi saya sedar begitu untuk beri sumbangan pada masyarakat setakat yang kita mampu. Itu masalahnya. Jadi itu cara ringkasnya. Tujuannya apa? Tujuannya supaya kita membesar ni tahu nanti bab ibadah kita dah belajar, bab muamalat kita dah belajar, bab muanakahan jadi ibu bapa kita dah belajar. Masalah sepada ilmu dan kemahiran dalam bidang itu. Jadi tak boleh leka kita. Leka terlepas habis. Umur kita nak selalu refit ke belakang, payahlah. Itu masalahnya. Kita nak ke depan. Islam mengajar kita masa depan. Sebab doa-doa yang kita aminkan Pak Imam tu, kita belum ke kubur, kita belum ke akhirat, tapi mengapa doanya kita minta selamat di kubur, selamat di akhirat? Itu menunjukkan kita buat persiapan masa depan. Islam mengajar kita untuk masa depan. Sebab itu masalahnya amal sini terima besok di sana. Jadi kita tengok masa depan. Dan kita selalu nak reverse, nak refit ke belakang. Itu masalahnya. Ke belakang itu yang berlalu, yang betul suruh Allah kekalkan. Masalahnya yang tak baik suruh dihapuskan. Kita buat yang baik selanjutnya. Itu dalam kehidupan Muslim. Dan yang keempat yang babul jinayat. Komplitlah dalam pengurusan hidup. Babul ibadat, babul muamalat, babul munakahat dan babul jinayat. Maksudnya babul ibadah kepada Allah SWT kita dah beres. Kemudian sesama manusia kita beres. Kemudian dalam membentuk keluarga masalahnya sudah beres. Dan juga soal masalahnya belajar bab ilmu al-jinayat dalam Islam. Bagaimana kalau kita datang kepada Allah, apa hukumannya di dunia dan akhirat dan sebagainya. Itu masalah. Itu yang dimaksudkan. Rasulullah beri nasihat pendek, tetapi dari segi gerak kerjanya dan penghayatannya itu panjang. Supaya jangan kita dakwah orang Islam tapi beramal selama ini cuma tangkap muat. Betul ke? Bila diuji sikit, ragu. Gitu. Sebab itu kita belajar ilmu, al-ilmu nurun wa yakin. Ilmu itu melorong kita kepada cahaya dan juga keyakinan. Dan iman itu menjadi basicnya masalah untuk kita pergi menghadap Allah SWT. Ilmu iman merupakan dua basis masalahnya, asas yang ampuh untuk seseorang itu menghadapi masa depannya supaya berbahagia dunia dan akhirat. Itu dari kesimpulannya. Dan malam ni insya-Allah kita kepada suatu hadis yang baru, yaitu an Abi Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas faman ittaqa syubahati faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram karra'i yar'a khawla al-hima yushiku ay yurta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna himallahi muharimuh ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kullu fa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiyal qalb rawahul Bukhari wa Muslim. Makna terjemahannya bahasa Melayu hadis yang kita baca tadi dari Abu Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, katanya aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya yang halal itu nyata, yakni terang, dan yang haram itu pun nyata, yakni terang.
Dan di antara keduanya, itu di antara perkara halal dan haram, ada perkara-perkara yang kesamaran, yang tidak diketahui oleh kebanyakan manusia. Maka barang siapa melihara dirinya dari segala yang kesamaran itu, sesungguhnya ia memelihara bagi agamanya dan kehormatannya. Dan barang siapa jatuh ke dalam perkara yang kesamaran, jatuhlah ia ke dalam yang haram. Seperti seorang pengembala yang membala di sekeliling kawasan larangan, hampir sangatlah ternakannya makan di dalamnya. Ketahuilah bahawa bagi tiap-tiap raja itu ada kawasan larangan. Ketahuilah larangan Allah ialah segala yang haramnya. Ketahuilah bahawa di dalam badan itu ada seketul daging. Apabila ia baik, baiklah badan seluruhnya. Dan apabila ia rosak, rosaklah sekaliannya. Ketahuilah, itulah yang dikatakan hati. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Lepas daripada kita buat amalan agama yang masalahnya Rasulullah sebut tidak ada dalam agama, dan di sini masalah dijelaskan halal dan yang haram jelas. Di antara halal dan haram ini, maksudnya antara perkara yang boleh dan tak boleh itu ada kesamaran. Ini maksudnya umat Islam tak boleh ragu. Itu maksudnya. Sebab itu nak kena rujuk pada nasnya tadi itu, pada ilmunya, untuk menghilangkan keraguan. Itu maksudnya. Jadi kalau tak belajar macam mana? Yang menentukan dapat ilmu dari mana? Kalau di sana Rasulullah menggalakkan cari ilmu dan menguatkan iman, dan di sini pun masalahnya untuk kita memahami apa dia yang halal, apa dia yang haram. Itu masalahnya. Jadi itu ilmu yang kita suruh belajar supaya kita tahu yang halal dan haram. Maka sikap dan gerak kerja kita melakukan yang makruf, tolak yang mungkar. Maksudnya yang makruf, yang baik, yang ada pahala di sisi Allah Ta'ala, yang halal, dan yang mungkar itu yang maksiat, yang dosa, yang haram, yang diberi dosa oleh Allah SWT. Jadi itu dalam kehidupan Muslim, kita ilmu, iman dan amal melihangkan daripada keraguan di dalam sebarang amalan kita. Jadi dalam masyarakat kita banyak kita sebagai orang tua ni turun ke mana-mana, didekati oleh masyarakat. Selalu persoalannya persoalannya kata sekarang ni confused itu apa maksudnya dia? Confused itu apa? Ragu-ragu kan? Ragu. Jadi dalam bukan sepada masalah fiqh, dalam bab tauhid ragu, tak boleh. Cuma istilah bahasa je masalahnya. Kita tak boleh, sebab hadis ini bila jatuh pada yang ragu, yang kesamaran, jatuh pada yang haram. Jadi untuk selanjutnya mengikut tafsiran hadis ini, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari Abu Abdillah An-Nu'man bin Bashir. An-Nu'man adalah orang Ansar suku Khazraj yang di Madinah, daripada orang yang datang menolong Rasulullah hijrah dengan para sahabatnya di Madinah, dipanggil orang Ansar, daripada etnik atau suku Khazraj. Itu masalahnya. Ibunya seorang sahabat, maksudnya ibunya yang lahir zaman Rasulullah masih ada, dapat bertemu dengan Rasulullah. Saudara Abdullah bin Rawahah, ibunya itu seorang sahabat, saudara Abdullah bin Rawahah. Kita tahu masalahnya Abdullah bin Rawahah ini adalah seorang sahabat Rasulullah yang masyhur. Dengan pula ayahnya Bashir. Bashir pernah bertanya kepada Rasulullah, iaitu engkau telah mengajar kami cara kami mengucap salam kepada engkau, maka bagaimanakah pula kami hendak mengucap selawat ke atas engkau? Bashir, bapa Nu'man ini sendiri pernah tanya Rasulullah, berhubung soal masalahnya, dia selalu mengucap salam kepada engkau. Maksudnya
dia mengucap salam kepada Rasulullah. Maka bagaimana pula kami hendak mengucap selawat ke atas engkau? Lalu Rasulullah berkata, katakanlah. Kita berselawat tu berarti Rasulullah ajari, bukan main-main. Sekarang ni di Malaysia pun kita kena tahu juga masalahnya, yang terpengaruh dengan Syiah yang mutatarifah apa semua tu kan. Sebab itu kita selawatnya yang Rasulullah ajari, iaitu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini selawat yang Rasulullah ajarkan. Sebab itu kita hafalkan. Tengok cara sembahyang dalam Syafi'i kan. Mengapa kita tasyahud itu tahiyat akhir dia wajib cuma asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi mengapa ditambah dengan selawat? Dan ini timbulnya Rasulullah ini daripada Bashir bapa kepada Nu'man, periwayat hadis ini. Itu masalahnya. Jadi itu masalahnya kan. Jadi selawatnya Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jadi kita semua dah hafal lah, sebab kita belajar sembahyang, kita baca tu dalam doa akhir tasyahud akhir tu. Cantik tak cantiknya kita Rasulullah, para ulama sampai pada kita. Itu masalahnya. Itu selawat yang Rasulullah sendiri ajari kita. Sebab kena hati-hati, sebab dia selawatnya itu kalau orang Syiah tu Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad, tapi dia bukan pakai alif lam, dia pakai ain. Sebab itu kita buat kajian dulu, kebetulan saya tahun 2000 rakam. Nanti masalah. Dia kalau selawat itu Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bukan, saya tanya pakai alif ke ain. Orang awam dia pun tak tahu. Tapi yang saya tanya pada yang tahu ke dia apa sebenarnya? Dia Muhammad Ali, sebab tu dia mengharamkan kafirkan semua sahabat. Kita jangan macam itu. Kita orang Islam Syafi'i di Malaysia ni dia ajari kita. Kita ke Rasulullah dalam doa mathur tu yang kita ambil doa daripada Rasulullah di petang tu kan. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Itu kan misalnya kita seterusnya itu ada apa ni, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, ada nama apa ni, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Masalahnya kita terus kepada apa ni, kepada terus diajari lepas Rasulullah ni siapa? Nama katsira. Masalahnya diajari terus masalahnya kepada kita ikut Khalifah Rasulullah Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Itu dalam mana-mana pun, dan selawat kita dalam masyarakat pun akhir kita berselawat secara apa ni, kita ikut budaya dan hiburan orang Islam di Malaysia. Habis selawat tu dah apa kita bersama Rasulullah. Masalahnya Ahmadul Hadi Muhammad, masalahnya sembahyang itu yang akhir sekali penutupnya biasa dalam masa saya dengari yang dipimpin oleh ustaz-ustaznya, ya Allah ya Muhammad, ya Umar, ya Utsman, ya Ali, Fatimah binti Rasul. Mengapa dalam masyarakat Melayu Islam Syafi'i ini kita dalam selawatnya kita diajari masalahnya supaya lepas Rasulullah itu terus disebut para khulafa ar-rasyidin, masalahnya al-mahdiin, masalahnya daripada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Itu artinya untuk menetapkan lisan kita
keyakinan kepercayaan kita. Besok bila orang lain datang nak ubah, kita dari kecil belajar itu, jangan diubah-ubah lah. Sebab itu susunan sirah yang betul. Itu masalahnya. Sebab itu kalau budak-budak yang belajar rapat ke guru dan sebagainya, sebab itu payah untuk nak ubah. Budak-budak muda sekarang ni dia tak belajar ini. Tengok orang buat lebih sikit daripada dia apa semua, dia ikut je. Bahaya tu. Kita umat Islam, kita ada fardu ainnya. Masalahnya diajari itu benda-benda tu. Jangan ubah-ubah. Sekarang selawat dah tak mau, majlis tahlil tak hadir, macam mana sih? Ngaji tidak. Apa orang bawa, main aja. Sebab tu sekarang macam-macam kan. Jadi sebab tu pergilah. Lagi masalahnya kita ke budaya kita orang Islam Melayu, pagi petang belajar masalahnya. Tak ada habisnya belajar ini, daripada buayan sampai kilang lahat. Nanti masalahnya. Ini masalahnya, belajar ilmu falsafah, tertentu masalahnya, lepas tu tak belajar ilmu yang lain. Dah masuk Isya 8.36. Ya. Jadi kita alhamdulillah kita dapat baca hadis daripada Abi Abdullah An-Nu'man Al-Bashir ini, dan latar belakang siapa Nu'man, siapa ibunya, siapa bapaknya dan sebagainya. Bahawa itu tujuannya kita kena tahu. Kalau sebut orang ini siapa dia? Ini orang yang zaman Rasulullah. Bashir ini orang yang pernah tanya Rasulullah, aku selalu selawat kepadamu, tapi bagaimana aku selawat padamu? Maka Rasulullah menyusunkan kalimahnya. Itu dalam hadisnya, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. InsyaAllah kita akan sambung nanti dalam penjelasan dan tafsiran hadis ini, masih panjang lagi. Dan kerana kita ada program lepas Isyak ni, maka kita tutup dengan tasbih kafarah dan sutur as, dan tasbih Isyak berjamaah dan ke program yang telah disusunkan insyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.